Alhamdulillah assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Masih lagi kita dalam rancangan Antatanya Ana Jawab. Alhamdulillah rabbil alamin wal aqibatu al muttaqin wal adwa ila ila ala zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba apa khabar? alhamdulillah ya sahabat. teman se teman sejati saya iaitu Angga AKA PA Strategik merek AKA AKA PA lah dan Angga kita masih lagi bersama dengan tetamu asetamu istimewa kita A -A -A. bukan uh, ya <laughs> uh, yang memang tidak asing ya dengan kita di, di tanah air dan bukan makhluk asing ya dan insyaallah ya moga-moga dengan saudara Jeff ada ni akan menghangatkan lagi kelesuan dalam program kita mungkin ya, ya dengan jawapan-jawapan ya. daripada -jawapan, beliau mungkin ada lagi pengalaman dan insyaallah moga merupakan tatapan pada penonton-penonton di seluruh Malaysia insyaallah insya Allah. ya dan kita masih hari ini kita akan bincangkan insyaallah dengan tuan-tuan sekalian tentang uh, apa nama ni uh, selepas Kelahiran ha, Ya baik. maknanya Ataupun kita panggil tadi Macam mana nak dapat hmm. Anak ya. Yang keduanya Mungkin kita sebut Tengah hamil ha. Dan hari ini kita akan bincangkan tentang Persoalan Bagaimana Apa boleh dilaksanakan Apa boleh dilakukan oleh seorang bapa yang bertanggungjawab Okey. Dengan amanah Allah ini Iaitu zuriat, yakni Bincang selepas Kelahiran Yang mungkin anda Silakan dengar Okey yang ini soalan ini kepada Adik-adik kita yang akan puise juga ini. Ya. perlu ke suami ambil cuti iaitu standby untuk menunggu isteri melahirkan anak? Ha. Huh. Ha. Ini dia sebenarnya. Ya. Pada saya, ya. kalau saya lah jadi suami, saya akan ambil cuti sebab saya kena bertanggungjawab dengan apa yang saya dah buat. Amazing. Amazing. Sebab untung, tanggungjawab kita. Untuk eh, ya, bakal-bakal yang jadi bakal isteri kepada dia, Ya. Mana. Ya. memang tidak betul sekalian. saya seorang ustaz yang kita sibuk pun. Alhamdulillah ya saya ingat pada diri saya ni tidak pernah saya tak ada ke hospital ketika saya nak melahirkan anak kecuali anak saya nombor empat dia lahir saya ada program sebab hospital yang kampung tidak diterima sebab ada masalah kandungan okay. Dah pergi hospital yang lebih besar saya follow sekejap doktor kata besok saya balik untuk berceramah bukan buat benda tak elok Tiba-tiba Alhamdulillah, macam ni lebih kuat. kita tuan tuan sekalian, ya, tolong doakan saya sedang bertarung nyawa untuk melahirkan anak saya yang keempat. Alhamdulillah, lima minit, anak lahir. Tapi bukan saya di sebelah. Ya, datanglah abang, kaum kerabat datang. Dia orang yang tolong azankan Maknanya, seboleh-bolehnya, datanglah. Habis cuti kerajaan pun, tidaklah. Ya, tak bagi langsung. Orang ni cuti kerana nak salin. Kalau tak habis cuti anak ke-8 mungkin, dah tak ada layak dah maka ambil lah cuti tahunan mm -mm. untuk isteri melahirkan anak hasil daripada kerjasama kita dengan isteri kita. kan masa masa dia nak melahirkan mm. tu kan isteri isteri tu sedang mm. apa apa ustaz Bertarung nyawa ustaz ya, sama ya. ada anak ataupun dia so benda tu yang sangat-sangat paling penting ustaz ya betul memang memang sebab tu peringkat sampai peringkat diberikan mereka ni orang yang mati syahid dunia syahid kecil Ya, orang yang kena ta'un, orang yang demam panas orang yang terbakar, orang yang mati lemas. Terlalu, ya, sebab mereka diseksa ya, oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebelum mereka mati. Bakar fara tuzunuk mereka sebenarnya. Jadi bila isteri salin, ya, sebab tu peringkat semayang pun tak payah. Bukan haib sahaja, ada sebab dia tu, hikmah dia. Ya, sampai kalau sampai habisnya, darah nifasnya baru dia mulakan semayang semula. Itu antara dia. Dan tak perlu dia dikodoh. Nak ceritanya Allah sendiri yang lihat bagaimana pengorbanan hamba yang bernama seorang isteri. Ya mungkin Jaf ada soalan apa kalau nak bincangkan Okey, untuk penonton yang melihat kita pada hari ini. Silakan Jaf. Uh, bila lepas kelahiran lah Ustaz. Bila agaknya masa yang sangat sesuai untuk melakukan ibadah akikah ni? Oh, bagus soalan tadi ni. Sebenarnya akikah sombong. Yeah, ya. Uh, akikah ini ialah satu amalan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebab tu tuan-tuan menuntut -tuan, tuan -tuan, tuan -tuan, kena faham. Orang kita boleh sebut sunat, dia pegang benda mudah je. Buat dapat pahala, tak buat tak dosa. Kita ni umat siapa? Umat siapa? Nabi Muhammad. umat Rasulullah. Nabi Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maknanya segala jalan, segala dorongan, segala perbuatan perkataan wajib ditiru. Sebab Nabi ni laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Merupakan contoh yang terbaik untuk dijadikan ikutan para umatnya sampailah kiamat dunia pada akan datang. So orang kata apa ni? Apa nama ni? tadi? nama, bubuh nama sunnahnya ialah buka, buka nama akikah. Nama. Akikah hari yang ketujuh jika ada kemampuan. Bukan sekadar hari ketujuh bubuh apa nama? Akikah. Bubuh nama dan bertahnik juga cukur kepala cukur rambutlah kepala hilang kepala dia pula ya yeah. maknanya juga hari kerja bagi mereka yang berkemampuan ada duit akekahlah okay, hari kerja kalau tak ada duit fala haraja alai tak boleh sangka atas dia buat ketika dia mampu kalau boleh sebelum anak ni ...balik umur mereka. Wallah wala. Hari ketujuh lah maknanya yang sesuai. Manas, hari ketujuh. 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 Yeah, Okey, so. berbalik dengan uh, apa yang ajab uh, tanya tadi Sat. Okey yeah. kak kan yang ni pun disebabkan teruja yang terlebih ada setengah ibu bapa yang sanggup berhabis duit untuk melakukan majlis bersamada macam potong jambul, majlis uh -huh. ulang tahun, ada uh, majlis ulang tahun. Adakah ia patut Ustaz? Ya, yeah. berhabis duit. Mungkin tadi, fitrah Malaysia uh, something oh sometimes oh, yeah. sometimes yeah, some ya, yang mereka ni bila dah dalam keadaan keterujaan hmm. kegembiraan seronok Seolah. maka tak salah dia nak belanja besar hmm. kerana nak menyambut hari ulang tahun baby yang pertama kedua ketiga ya. dan tiga atau nak buat perukai akikah besar-besaran sama taraf dengan nuri kahwin tak ada masalah dengan syarat dia ada kemampuan Hmm. Dan tema yang dibuat tu sama dengan ya. yang apa nak dibuat doa. Ha. Mana tidak masalah, maknanya mak bapaknya macam bersanding, orang bawa anak tunjuk ke dia, ya, mungkin ada majlis selawat dan sebagainya, hmm. doa. Kalau boleh selawat ni tukarlah boleh. Mana janganlah orang kata sangat, ni ya, mana pusing-pusing, dia mana nak naik budak tu nak naik, naik biar budak tu dibuatnya. Hmm. Ya, kemudianlah ada cukup jambul ya. Hmm. Sebenarnya tak sebut majlis cukup jambul. Maknanya cukup rambut dia, kerana pada dan bila cukur rambut ni pula Rambut ni simpan lek-lek Letak tepi Kemudian pergi timbang Dekat kedai-kedai emas Iaitu harga nilai perak Atau nilai emas Maka duit tadi ambil duit Tukar duit Bagi sedekah kepada orang yang Yang susah yang memerlukan Ramai orang kita tak buat Dia ambil dia cukur rambut anak dia Dia buang dia tanam Sebenarnya pergi timbang Berapa harga dia berat rambut maka dia orang kata apa dia nilai dengan perak ataupun emas ya dia. dia tukar ikut e duit kata nilai rambut tu 150 ambil ni boleh sedekah haa -ha. maka anak jadi anak yang baik mana tak kisah uh, sedekah dekat orang susah ke masjid ke boleh ya, kata, yang penting untuk fi sabilillah untuk kebaikan oh tuan uh, tahu, tahu tu ustaz alhamdulillah sebab tu ha -ha. kita panggil makan hari ni ha, -ha. ha ya Betul lah Sebab kita kan. tak tahu kan Sebab you selama man. ni mungkin orang lepas gunting Orang macam Ustaz cakap tanam kan Tak masalah orang kita ni Dia jarang pergi cukur kepala anak dia Dia gunting sahaja oh. Ini mas okay. Sebab anak degil Ya Sunda ialah tahliq Buang rambut Timbang rambut Dengan nilaian emas ataupun perak Dah sebut kita perak Dah memadai Ya maka Ambil nilai duit berapa Kata RM50 bagi mereka yang mampu je. Hmm. Kalau tak mampu berdoalah agar mereka ada kelebihan, kelebihan. Mereka berilah pada masa akan datang. Kadang-kadang bukan bukan kita lelaki kadang -bukan, bukan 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 ni bukan dia tak tahu. Kadang pasal keluarga belah perempuan, perempuan semua dah siapkan kan. Kadang orang, pihak suami bagi duit aja. Ha saya ha. Saya tak dah. boleh sebenarnya. Dia jangan, jangan betul je. jangan jangan duk harap pihak isteri, pihak suami lah benda. Hmm. Yang penting ni anak engkau. kau. Kau lah kena buat. Nah. Alah setakat ada duit upah-upah orang apa ni? Apa barang tak, ha. Tak bro, ni kebiasaan. Tak, ya. tak boleh. Benda macam dulu. walaupun kebiasaan, <laughs> kebiasaan apa tak okay, tak boleh. Insya Allah. Jeff, insya-Allah kita nampak masa Soalan oh yang ni datang dengan kemarahanlah. Betul betul. betul. <laughs> kita akan okay, marah. Marah apa ni insya-Allah. Kita akan oh, insya okay, okay. pasti kita bertemu lagi selepas ini dalam rancangan. Anak tanya, ha Anak jawab. Alhamdulillah. Alhamdulillah. alhamdulillah alhamdulillah. Jadi izinkan ente tanyalah anak-anak. Eh? Anak. Ana. Ana. <laughs> ente pula. Anak Ana tanya ente yeah. ya. Ah, ha. ustaz, kadang-kadang bila lepas kelahiran kita dah letak nama anak. Lepas tu dah setahun baru kita tahu eh, maksud nama anak aku tu punya ada maksud yang tak elok Yang lah. tak betul. Yang, yang, tak, baik. yang ha. tak baik. Jadi wajib ke ditukar nama aa, anak tadi tu ustaz? Ya, yeah. makasih saja. Menurut kalian, bila tahu nama anak tu tak betul? Maksud saya anak tu memang nama menjijikkan. Hmm. Maka contoh pengalaman saya iaitu dia pernah apa uh, nama sahabat saya sendiri dia bukan, bukan pegawai agama mengatakan bahawasanya ada budak perempuan namanya Siti Nurzania. Dan waktu itu dia sedang mengandung has luar nikah contohlah. Mana namanya Nurzania maka nama sendiri ialah namanya Cahaya Penzina. Allah. Maka kena pula dengan dirinya mungkin sudah berbadan dua belum kahwin. Ini contoh tidak kena mana pihak. Contoh nama dia. Ada orang contoh nama mungkin Siti Nur Bahimah. Bahimah nama cahaya binatang liar. Oh, bahim. oh maka memang liar betul dia dibuatnya. ya, yeah. ya. Yeah. Yeah. Jaga tutup pintu sini pintu belakang dia keluarnya. Maka wajib tukar nama. Ada orang yang namanya mungkin nama mungkin macam sebenarnya sebenarnya ini arah dengan Jeff ha. ada orang mungkin nak buat nama tu dah cantik dah ada juga nama ni Na Naimah Naimah ni makna yang lembut dalam bahasa Melayu Melayu ataupun Rumi hmm. ya yeah, Naimah Kalau panggil arah Naimah cahaya yang kuat tidur Naimah oh. ha ada orang nama Aqilah Aqilah makna orang yang berakal tapi bila masuk dalam rumi, ya akilah orang yang kuat makan. Eh, Takutnya ha, lain. Contoh dia. Ha, ya dia. Ha, Ini bukan akilan innalillah. <laughs> ya, nah, nah. Jadi nak bagi tahu pada dia nak bagi tahu bosnya <laughs> bila dah ada nama aja yang tak betul cepat-cepat tukar oh. GPN, jabatan pendaftar bukan zalim sangat bohong oh. betul betul ya kadang-kadang kita sangka buruk dengan dia orang pergi tanya tak sempat nak tukar nama bla bla sebelum budak tu ada punya nama atas sijil ada nama atas atas, atas surat hmm. perkahwinan oh, jadi banyak kerja lah. sebelum ada property tu dia tukar nama ya jiran saya pun tukar nama anak kena boleh nama anak ente ni tak boleh cantik hmm. tukar saja waktu anak kena menangis tidur tak boleh sebagai demam bagainya bila hmm. lepas tu ke alhamdulillah ya tapi ada setengah pula bila kita cakap macam itu ala ni sekadar nama je sebab ada pula yang jawab macam itu, sebab Betul. dia. Lama... tak tahu nama tu doa. Ya betul. Sabar jangan marah. Mungkin dia kurang rujukan. Oh, kurang, kurang rujukan. rujukan. Ha. Tapi bila Jeff cakap betul ni ada ha. sebab. Ada je dia tetap dengan cara dia. Ha. Dia, dia, dia pendirian dia. Dia dapat anak melalui mimpi. Ayah lain macam pula mimpi dia. Ya, ha ya, kita kena ingat benda-benda pernah berlaku zaman sahabat. Anak namanya, mungkin nama anak tu kelawar misalnya. Oh Ya. Ada nama anak kelawar zaman Arab. Ya yeah, bukan kelawak ada nama Arab melayu yeah. ha, kelawak maka dinasihat oleh Saidina Umar maka tukarlah nama anak tadi kepada anak yang lebih baik namanya. Okey ustaz. Yeah. Contohnya ustaz orang dah tengok program ni yeah. dah tahu dah ustaz dah cakap wajib kena tukar yeah. kalau nama anak tak yeah. elok. Yeah. Dia tetap dengan pegangan dia. Ah biarlah anak aku. Lagipun itu pun nama je. Dia tak tahu nanti ba pada... bila nak ditalkinkan nama tu yang disebut. Ya yeah, pada saya <laughs> marah lagi ke? Ya. Ya. Kita tak boleh nak menghalang kebahagiaan orang dengan cara mereka sendiri. Ya, okay. Dia nak seronok dengan nama itu. Contoh misalnya, kita nak buat macam mana? Kita sekadar menyampaikan. menyampaikan. Ya, Abu Talib, bapa saudara Nabi pun, anak saudara Islam cantik, belum boleh masuk Islam. Ya. ya, Abu Jahal, Abu Lahab, tak masuk Islam. Ya, ini bagai contoh dia. Betul, ya. so nak bagi tahu bahasanya ini hidayah daripada Allah Subhanahu Wa Taala tapi kena ingat tolong jangan lawan cakap orang yang lebih berilmu daripada yes. diri sendiri Syama. kalau tak terima jangan objection mm. diam lebih baik daripada berkata-kata ya, betul ya. Betul ha seulang balik betul. Suatu kewajipan seorang bapa seorang ibu seorang atuk nenek dan sebagainya nama tak betul sila tukar dengan segera kewajipan ya ha ya okey ustaz ya. ada lagi satu soalan ni uh, hukum doktor lelaki menyambut kelahiran bayi ya ini pun satu isu juga lihat kepada situasi hospital tersebut. Ha. Uh -huh. Ada orang lebih banyak ramai beranak daripada doktor. Ha uh, betul. Yeah. <laughs> ada tempat doktor pilih ramai orang beranak. <laughs> Jadi boleh buat pilihan. Yeah. Kalau hospital kerajaan kita boleh request, minta boleh tak kata oh sorry duit tak ada nak bagi ke hospital, hospital swasta misalnya. Hospital oh, swasta paling-paling uh, murah pun mungkin lebih kurang setengah uh, dan sebagainya contoh dia orang miskin tak mampu maka dia mungkin pergi ke hospital kerajaan tiba tiba tak ada doktor lain melainkan doktor lelaki di sini berlaku insya insyaallah untuk melaksanakan hajat tersebut maka diharuskan dibenarkan doktor lelaki untuk menyambut kelahiran tersebut oh. tapi kalau memang saya tak suka doktor perempuan saya tak percaya perempuan ni buat kerja ni slow sangatlah okay. Oh dia dah dah tomah doktor dah saya okay. nak doktor lelaki jangan perempuan ada maka itu tak boleh Oh. Ini bagi contoh dia. Mm -hmm. Ya. Peringkat kalau tak ada sangat dah, di mana oleh itu pihak berwajib Atau sedialah sebaik mungkin dan sebanyak yang dapat doktor-doktor perempuan dia ya? galakkan orang perempuan jadi jadi doktor apa namanya bahagian bidang sakit puan dan sebagainya mm -hmm. kerana pada yang lahir itu adalah perempuan sebaik-baiknya biarlah perempuan yang yang menyambut orang perempuan dan kelahiran daripada seorang perempuan. Tetapi kalau dah tak ada orang perempuan tak minat, ih eh, takut geli dan sebagainya, mm -hmm. apa kendaya, apa nak dikata. Mm -hmm. eh, sebab ini kendak masing-masing insyaallah dan tidak menjadi kesalahan kalau sampai pada tahap hajat ataupun daurat tersebut wallahu alam. Ya yeah, mungkin. Silakan. Dengan masa yang ada ni. Okey, masa ha. yang ada ni Ustaz. Kita bagi peluang dekat jam gerja. Ha, sebenarnya bukan tak nak bagi peluang Ustaz. Ah, okay. ha, betul. Kita akan ha. bagi peluang pada Jeb sebentar lagi. Sekarang oh, okay. kita nak berehat sekejap Ustaz. Ya, ya. Ah, ha, alright. Kita berehat sekejap kita akan jumpa lagi dalam program Anta Tanya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okey, syukur Alhamdulillah kita masih lagi bersama dalam program Anta Tanya. Anak jawab. Alhamdulillah. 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 Okey Ustaz, yeah. ini soalan seterusnya daripada akak-akak kita ada kat Yang memang mungkin dia kerja pun tak ada. Uh -huh. Mungkin atas alasan dia tak nak jaga anak ni, cucu dia kerana dia nak rehat. Andai kata anak tu cucu-cucu kita. Hasil pada anak-anak kita. Maka apa salah kiranya melihat situasi anak tadi mungkin sibuk bekerja, bekerja, maka ambillah cucu kita. Betul. Eh, cucu kita, wahai anak-anak pula. sudah lama bapa engkau jaga kerjakan apa nama ni jaga engkau. Bila dah dapat anak kau nyusahkan dia pula. Oh. Maksudnya ada dua situasi di sini, dua situasi. Maka waktu pentingnya budaya budi bicara dan tolak ansur dalam rumah tangga. Oh. Ya. Ya. Yeah? Kalau dia suruh mak, mak, mak jaga ni mak. Aku tak nak jaga lah kita orang sibuk, mak tak faham. Berdosa kurang ajar nak tersebut hmm. Tak boleh ya. Yeah? Ini kekurangan ajarin. Ya, yeah? tak boleh buat begitu. Ya, yeah? kalau mak kata kalau ada ada pula yang mak mak, pula. Oh, bukan mak eh, anak ni aku kena jaga, biar aku yes, jaga ada juga, orang. Ada juga, juga ada. mak yang hmm. begitu. Jangan hmm. lagi bukan anak awak, cucu awak, anak tu anak, tu, anak menantu awak lelaki. Hmm. Dia pun nak bagi kat mak dia kat sana, nak bergaduh pula bisang-bisang hmm. hmm. Lepas budi bicara tolak suri amat penting. Ya, jangan paksa ayah mak jaga anak kita. Betul. Ya, kecuali Mereka... dengan mak bapak rela hati nak menjaga. Ya, rela hati. Kadang ha. ada mak bapak, mak bapak pun dia pun faham. Yelah. Anak sulung ataupun anak cucu dia ni. Ini anak ada dua orang inilah anak ni seorang perempuan seorang lelaki. Ha ni anak perempuan dia inilah cucu lahir pada belah belah dia ni contohlah. Maka dia bagi rela hati dia pergi sumbang khidmat bakti jaga anak dan anak-anak faham-faham jelah. Bila orang berbudi kita berbahasa, berbahasa. Bila orang memberi kita merasa Betul. Nak tak ada Sikit-sikit bulu, bulu lah Mak dia tak harap dia ringgit Tapi kita wajib membantu mak kita Beli perasaan mak kita Beli hati mak kita dengan dia anggit, Tak salah hmm. Tapi jangan ada niat tak kabur Dengan adik beradik lain pula hmm. Itu dah tak betul. Oh, hmm. Allah Allah ada saya cakap tadi, ada juga yang hmm. sampai pesan yang ni pesan gaduh, ada sampai kes ha, merampas cucu pun ada juga berlaku. Memang kan? ada. Uh. Hmm. Sebab itu saya beritahu, budaya timbang rasa tolak asuh bila dah tak ada dalam kehidupan rumah tangga mungkin inilah jadi jawapan dia kan lepas tu pula kita yang hak yang suami pula cepat mengalah dia kena cepat bebal cepat merajuk dan sebagainya ada dengan jenis menantu bebal habislah ah, lantak kau oranglah macam mana lihat anak kita maka kena dah berebut tak apalah mak tak dapat mak saya pun tak dapat mak dapat kita jaga nak menjaga keharmonian hubungan antara bisa dengan bisa kita jadi pengadilnya sebab kita tuan bagi akal kita bukan kita bukan orang yang bodoh orang yang jahil orang yang tidak ada akal kita ada orang yang orang yang intelek orang yang berakal pada pandailah jangan menyebabkan cucu ni bisa boleh berjatu fikir-fikir yang terbaik insyaallah insyaallah mesti, ya, insya ada ya, ya ya boleh senang lah ya. <laughs> hei kau aku pula ya uh, berniat nak menghantar anak yang dilahirkan itu ke Mahat Tafiz Supaya jadi supaya jadi macam ustaz asli Allah. Kalau anak tak mau pun kalau anak tak mau pergi, saya paksa juga. Bagus ke tidak perbuatan saya memaksa anak ni? Yeah. Ha, okay. Kita mak bapak lah yang boleh mencorak anak. Ya. Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Setiap anak itu dilahirkan atas benda yang fitrah. Maka mak bapaklah lah yang menyebabkan anak ni jadi yang betul jadi tak betul mak bapak punya kerja. Maka orang yang boleh membuat apa nama ni, keputusan ialah bapa tadi ni. Maka bapa kata awak mesti mengaji sekolah ini, maka anak wajib ikut anak ni mengaji di tempat yang mak bapa suka tadi ni. Contoh ni orang kata, mana boleh kita nak ni ustaz, saya nak solat macam mana tak ikhlas dalam persoalan kewajipan, paksa itu adalah dibenarkan. Oh. Nah. Hmm. Ya tidak ada paksaan agama untuk orang bukan Islam jangan paksa orang Kristian. Masuk Islam. Kau so, ini membasuh Islam. Tak boleh. Tapi semayang. Tak semayang. Lepuk kau. Lepas itu, Nabi sendiri pun Nabi kata pada dia. Bila anak sampai tahap umur 10 tahun, rotanlah mereka kalau mereka tak nak semayang. Tak kalah Nabi ini tak berhenti kot. Ya. Tak, Nabi ini subhanallah. Ya? Nabi yang hebat dan Nabi yang cukup berkaliber, berkarisma. Yang mana dia lah pemimpin umat sejagat. Yang mana anak kita ni tak sekolah agama, agama. Tapi ingat bukan sekolah akademik tu jahat belaka. Betul. Ya, lah. ya tapi kebaikan bagaimana kita didik anak-anak kita insya-Allah. Itu antara dia. Jadi uh, mungkin apa nama ni Jeff nak beri sikit dengan masa saya ingat yang terakhir ni kan saya oh, rasa ni pengujung-pengujung ya, ni -pengujung. silakan ya. saya rasa menyesal sangat pasal dulu pasal saya ingat masa saya kecil-kecil dulu mak saya nak hantar saya kat sekolah pondok ha. tapi saya cakap mak saya kalau dia hantar saya kat sekolah pondok saya nak lari la ha. ilaha illallah betul ha tapi menyesal saya dahulu pendapatan. kalau, saya, kemudian, teruskan, kemudian, kalau, kita, kalau tapi, saya, teruskan, kalau saya teruskan, jadi okey. Ya. kalau saya teruskan masa itu, mungkin saya salah seorang pelajar di kuis. Ya ya. ya, ya, mungkin ada apa insyaAllah. Macam tab saya, Ustaz, ya. uh, mak saya pernah hantarlah dulu, pernah plan nak hantar saya di sekolah pondok. Ha. Ya. Jadi saya pergi hafal nyanyi lagu di pondok kecil. <laughs> di pondok kecil. Ah <laughs> uh, itu. Ah uh, itu betul kan? tak apalah. Oh. Saya nak cakap lebih-lebih tak pandai sebab saya datang kemari pun memang nak dapatkan ilmu daripada insya orang yang lebih tahu kan sebab kita banyak benda yang, yang kita tak kita tahu. Yang penting kita ucapkan kan? terima kasih dekat Jeff because yeah. Jeff sudi untuk bersama kita dalam rancangan Enta Tanya Ana Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi insya-Allah dengan masa yang ada ni mohon daripada kami dan insya-Allah ya bersilang menonton di seluruh negara, seluruh Rata Asia Tenggara ini insya-Allah pasti akan berikan satu kebaikan pada hidup anda insyaallah insyaallah dan yang mana pastikan kita akan bertemu lagi di lain hari insyaallah dalam rancangan yang sama yes. dalam rancangan entah tanya anda jawab alhamdulillah. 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 alhamdulillah assalamualaikum warahmatullahi alhamdulillah. wabarakatuh engkau isteri ya Allah teguhnya yang ku sanjungi itu je yang saya faham. Setakat ni itu je. Adakah adakah benar ya, Ustaz? Lelaki yang baik adalah untuk perempuan yang baik dan perempuan yang baik untuk lelaki yang baik. Macam mana pula dengan nasib perempuan yang jahat dan lelaki yang jahat? Kalau dikahwinkan lelaki yang jahat dengan perempuan yang jahat, tidakkah jahat satu keluarga mereka, Ustaz? Ah, jadi macam mana dengan nasib ah yang tak berapa baik ni?